kemanusiaan PAPISMA, DAKAP, satu unit di bawah kelolaan PAPISMA, telah mewujudkan satu inisiatif sumbangan Sinar Syawal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya merupakan pengurusi Dana Kemanusiaan PAPISMA Kelantan. Kami daripada Dana Kemanusiaan PAPISMA sebenarnya adalah satu sub-entity di bawah PAPISMA Kelantan. Ia merupakan salah satu unit yang cuba mengetengahkan ahli-ahli PAPISMA kepada masyarakat. Hari ini Dana Kemanusiaan PAPISMA atau nama singkatannya ialah DAKAP mengadakan satu program agihan sumbangan kepada ASNAF. Kami khususkan untuk ASNAF di tempat kali ini. Ini merupakan program ketiga yang kami adakan di musim Ramadan ini. Pertamanya, kami agihkan sumbangan kepada mangsa-mangsa COVID. Kemudian kita ada sebelum ni kita ada program Lauk Ramadan di mana kami agihkan bantuan bahan-bahan mentah seperti ayam dan ikan kepada ASNA, dan kali ini kita memilih untuk membuat agihan di tempat. Kelainan untuk program kali ini ialah kita selain daripada bantuan keperluan asas, kita juga menyampaikan bantuan spiritual di mana secara simboliknya kami menyerahkan Al-Quran terjemahan, poster-poster tentang keagamaan kepada ASNAF. Kami namakan ia sebagai kits rohani. Kits rohani ini terdiri daripada Al-Quran terjemahan, kain solat, buku panduan solat dan juga senarai semak Ramadan. Dan insya-Allah kita tujuan kita atau objektif kita untuk bagi kits rohani kepada penerima sumbangan adalah untuk memantapkan penghayatan dalam agama. Disebabkan kerajaan negeri telah memberi saranan untuk kita membangun bersama Islam. Jadi pihak kami mengambil pendekatan untuk memberi kits rohani ini kepada asnaf-asnaf yang layak untuk menerimanya. Kita mengharapkan dengan sumbangan keperluan asas dan juga kits rohani ini ia menyuntik semangat untuk ASNAF bukan sahaja menerima bantuan, bahkan cuba bangkit daripada masalah-masalah kemiskinan yang dialami. Kami mengharapkan NGO-NGO lain turut sama memberi bantuan-bantuan spiritual selain daripada bantuan-bantuan keperluan asas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini DAKAP di bawah PAPISMA Kelantan berjaya menjalankan satu aktiviti yang diberi nama projek Sinar Syawal. Dan hari ini yang berhormat Adun Kelaburan Al-Fatih Ustaz Haji Buat Rasulullah Wan Hamad sudi untuk datang dan juga memberikan sumbangan kepada semua penerima lebih kurang 30 orang. Dan saya selaku pengurusi PAPISMA Kelantan merasa banggalah dengan projek ini, dan kita berharap semoga mereka yang telah menderma dan prihatin kepada rakyat dan individu yang memerlukan ini dimurahkan rezeki dan dilipat gandakan rezeki mereka pada hari yang akan datang. Terima kasih.
PAPISMA, mari sumbang zakat sumbangan kepada adik-kakak sekalian, saudara Nixin, pengarah khidmat DUN, saudara Syakir daripada pejabat SKU, gawah pejabat SKU. Wanak sorok abdah, benih. Bila kita berjaya tadi puasa dengan penuh keimanan, akan memperoleh kemenangan.